Depan korang ni ada sebiji Y15V1 mileage 85,000. Kita nak overhaul motor Abang Amirul ni. Masuk tadi pukul 4 petang, sekarang sudah menunjukkan pukul 5 petang. Kita telah pun turunkan enjin dia seperti mana korang tengok, dan juga kita telah leraikan enjin ni. Tak nak cakap banyak, korang sambung next. Let's go. Okey bang, masalah motor abang apa sebenarnya? Masalah dia bunyi kasar. Kemudian macam kalau kita start motor tu, tak lama tu mati lah. Itu je. Kalau abang bawa tu dari segi top speed ataupun pick up tu, apa abang rasa? Memang lemah lah. Kalau top speed tu, nak kata ikut yang asal balik tu memang payah lah. Meter berapa abang dapat kalau paling last dengan cara bawa lah? Kita bukan rempit, tapi berapa last abang dapat? Mungkin dalam 100 lebih macam tu je lah. 100 lebih tu berapa? 110 ke 115 macam tu lah. Okay, right. Apa expected outcome abang? Saya harap ada improvement lah kat situ. Bawa macam feel motor baru. Macam kau tengok kat depan ni, ini adalah barang-barang yang owner request tau. Ini adalah sedikit sebanyak barang yang kita dah buka lah, termasuk yang kat belakang ni guys. Okay, barang yang dah rosak ni ataupun dah guna pakai ni tak payah cerita banyak lah. Macam kau tengok, bearing pun dah lama, pada mileage 85. Okay, alhamdulillah. Thank you juga kepada customer Abang Mirul. Owner memang steady, tak rosak banyak, tapi dia request sebab dia tak nak pening kepala akan datang. Rebag dengan cam, itu saja. Yang lain-lain memang owner add-on. Kau boleh tengok di sini ya. Memang dapat complete set overhaul ni. Ini kalau korang pasang, memang tahan lagi lah bertahun-tahun. Memang sedap balik. Dari segi performance, tak ada masalah sebab kita pasang blok baru. Belah kelas pun kita bagi baru. Dari segi ketahanan, rod pun kita bagi baru. Walaupun rod ni tak start goyang lagi tau. Memang tak goyang lagi. Tapi kita tukar juga, owner request. Air filter pun baru, filter to body pun nanti baru, ngam. Dari segi bunyi, memang sedap. Road tak ada masalah, blok tak ada masalah, head tak ada masalah. Mangkuk clutch pula baru, memang takkan ada masalah. Owner request juga kepada primary gear baru, original . Kau boleh tengok sendiri lah. Mana-mana yang ada style berbelanja macam ni. Tengok ni. Uvah pun tak ada masalah tau guys. Tapi owner tukar sekali. Mana-mana yang ada mode berbelanja macam ni, terpulang pada korang lah, bajet masing-masing. Tapi apa yang aku boleh cakap, memang puas hati lah. Memang standard kilang. Memang korang dapat, korang boleh bedal lagi lama lagi. So thank you banyak pada korang. Kalau korang nak bunyi, korang boleh request komen kat bawah. Nanti kita buat part 2 pula. Jumpa dah lagi di Dini Motorsport, pusat servis standard kilang anda. Ingat, modi jangan datang, standard je. Bye-bye.